Kau kok main mengal buah ianu di jaring apa media itu? Benji. Malah tuh aku yang penting nempel tendon. Ekstrim anjir. Sampai ketang-ketang kai. Ya sampai nak ke. Ano. Ngata api nomi, badan api nomi tu. Hei, japi. Nepulue. Pengam tu, pengam. Ano? Iya. Cangkrik. Nyomet kuda si, bang nyomet. Panen lagi bosku, montong-montong. Tumuhan cakap. Tembih hon cakap langsung tu mai itu. Anjay, anjay. Panen-manen lagi, manen. Dari kambing dan dari buana.